ke Carnival Lokin Orama 2019 pada 27 hari bulan Oktober 2019 di Brewster Village. Dan sempena Carnival itu juga kita akan mengadakan acara larian malam, Lokin Run. Acara itu dilengkapi dengan aksesori glow in the dark, t-shirt dan juga medal eksklusif Boombox. Sempena tema Lokin Pasar Karat. So Boombox ni the radio old school. Ramai-ramai datang sini supaya kita boleh bawa Lokin Orama ke seluruh Malaysia. Okay, support. Korang kena join Lokin Orama Night Fun Run. Tempat yang sama, Brewster Village, 27 Oktober. Vintage is awesome. Peace. Show me what you got.